إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به وأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan puja adalah milik Allah sebagai pencipta alam semesta, yang telah menjadikan kita selaku hambanya dan menjadikan kita dengan tujuan untuk mengabdikan diri kepada Allah, sebagaimana firman Allah, wa ma khalaqtal jinna wal ins illa liya'budun. Tidaklah kami, yaitu Allah, menjadikan jin dan manusia melainkan adalah semata-mata untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang telah diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi contoh dan ikutan bagi mereka yang ingin mendekati Allah dan mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Sidang muslimin dan muslimat yang kami muliakan, sesungguhnya kehidupan kita selaku umat Islam terdiri daripada dua benda yang sangat asas. Yang pertama, semua orang Islam imma dia akan beribadat kepada Allah ataupun dia akan beradat. Artinya, hidup manusia tidak boleh lari dari dua perkara, imma ibadah, imma adat. Sebagai orang yang telah diberi oleh Allah hidayat, yaitu Al-Quran dan sunnah Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Al-Hadis, maka sudah tentu kita akan cuba jadikan keseluruhan hidup kita ini ibadah kepada Allah. Kita akan utamakan ibadah daripada adat. Pada hari ini kami ingin menjelaskan kepada semua muslimin dan muslimat bagaimana pentingnya kita pastikan bahawa solat kita adalah suatu ibadah yang dikerjakan oleh kita secara ilmiah, ataupun dirikan solat dengan ilmu pengetahuan, bukan secara adat asal buat. Para jemaah yang kami muliakan, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kita begitu sayang kepada kita. Selepas dia jadikan kita sebagai hambanya, dia turunkan satu panduan, satu pedoman supaya dapat kita hidup dengan adanya panduan di dunia ini. Panduan itu tidak lain, tidak bukan adalah Al-Quran.
selain daripada Quran yang telah diwahyukan oleh Allah untuk menjadi panduan hidup bagi umat ini, Allah jadi seorang insan yang namanya Muhammad bin Abdullah, yang dikenali sebagai Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagai contoh. Diutuskan Nabi ini adalah semata-mata untuk menjelaskan, memberi penerangan kepada setiap manusia apakah yang dikehendaki oleh Allah daripada kita. Contohnya, kenapa kita dirikan solat? Kita dirikan solat kerana adanya perintah daripada Allah. Aqimus solah, contohnya. Yuqimunas solah. Ada beberapa ayat di dalam Quran yang Allah tegaskan bahawa perlunya dan wajibnya kita selaku hambanya mendirikan solat kita. Tetapi dalam Al-Quran tidak pula dijelaskan oleh Allah secara terperinci satu persatu tentang kaifiatnya, artinya cara-caranya yang perlu dilakukan oleh kita sewaktu kita dirikan salat. Maka sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, yaitu di dalam surah An-Nahl ayat 44, Allah berfirman, wa anzalna ilaika adh-dhikr litubayyana lin-nasi ma nunzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Maksudnya, kami Allah telah menurunkan kepadamu ya Muhammad, bukan diturunkan kepada sesiapa melainkan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, az-zikr, yaitu Al-Quran, untuk engkau ya Muhammad jelaskan kepada manusia dengan terperinci apa yang kami turunkan kepada mereka. Itulah tujuannya Allah melantik seorang manusia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya dia akan menjelaskan kepada kita satu persatu hukum hakam yang ada kaitan dengan apa yang diwahyukan oleh Allah, supaya manusia tidak akan membuat sesuatu ibadah ikut suka hati mereka, ikut orang, ikut nafsu, melainkan mengikut apa yang diperintah oleh Allah melalui nabinya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para jemaah, para hadirin dan hadirat yang kami muliakan, Allah Subhanahu wa taala ingatkan kita sekali lagi di dalam Al-Quran, yaitu di dalam surah Al-A'raf ayat nombor 3. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Maksudnya, ikutilah oleh kalian apa yang telah diturunkan kepada kalian dari Tuhan kalian, dan janganlah kalian mengikut pemimpin-pemimpin selain Allah. Sesungguh sedikit kalian kamu ingat kepadanya. Artinya Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan Quran supaya diikuti. Dan kenapa kita mesti ikut Nabi? Kerana Al-Quran menyuruh kita mengikutinya. Dalam surah Ali Imran Allah berfirman lagi, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukum.